akan memudahkan perhubungan keluar masuk bandar Pekan ini, walaupun ianya tidaklah sampai ke Nenasi, tetapi boleh dianggap sebagai satu titik permulaan yang mungkin boleh dilanjutkan lagi dalam fasa-fasa selanjutnya mengikut kepada kemampuan kerajaan. Kalau hasil negara bertambah, kita akan mengagihkan kekayaan negara kepada rakyat keseluruhannya. Bila ekonomi kita uruskan dengan cekap dan berkesan, kerajaan tidak teragak-agak akan mengagihkan kekayaan negara itu kepada rakyat. Saya percaya tuan-tuan semua di Pekan ini yakin tentang masa depan kita di Pekan ini dan masa depan negara kita. InsyaAllah saya akan terus melakukan yang terbaik untuk tuan-tuan dan puan-puan di Pekan dan negara kita pada keseluruhannya. Hari ini rata-rata dunia menganggap Malaysia ini sebagai negara yang paling berjaya dalam membantu golongan miskin melalui agensi-agensi seperti Felda, Risda, Felkra, MARA dan sebagainya. Kita wujudkan Amanah Ikhtiar Malaysia. Penambahan had pinjaman AIS Sejahtera bagi tujuan ekonomi daripada maksimum RM10,000 dinaikkan pada RM15,000. Yang kedua, penambahan had pinjaman iWibawa daripada RM5,000 maksimum kepada RM15,000 bagi pakej khas Ramadan 2018. Selagi saya jadi Perdana Menteri, saya akan terus bantu Amanah Ikhtiar Malaysia. Yakinlah